Bila Datuk Sri sebut tentang perpaduan, saya uh, teringat kawan-kawan MCA saya katalah hmm. bila dia bercerita dengan saya dia kata hmm. uh, pemimpin dalam MCA tidak boleh mengamalkan apa yang disebut sebagai zero sum game, maknanya yeah. yang menang saja yang winner tempat -tempat, takes all, uh, winner takes all. Hmm. yang menang ambil semualah. Hmm. Jadi dalam uh, pemilihan 21 Disember hari itu hmm. uh, calon yang Datuk Sri kalahkan. Apakah dia akan ada tempat dalam barisan parti? Ya memang uh, Yang berlawan dengan saya Saudara Gan Peng Siu hmm. uh, Beliau juga diberikan tempat Yang paling pentingnya uh, Ada orang tanya sama ada saya akan lantik dia semula Dalam uh, jalan kuasa pusat hmm. Tapi yang saya nak tekankan di sini Bukan saja perlantikan itu penting hmm. Yang paling penting kita perlu Perlu berikan dia satu platform Satu jalan kuasa Yang boleh kita memberikan beliau hmm. Terus berkhidmat dalam parti ini satu dan satu dan bagus ni dan saya terus melantik beliau menjadi satu jalan kuasa memimpin memimpin sebuah jalan kuasa bagaimana pula dengan calon yang bekas presiden Dato' Ong Tikiat dia ada tempat juga uh, Bukan saja semua yang kalah perlu saya lantik balik, Aa. tapi saya rasa mana-mana setiap ahli parti mempunyai peranan masing-masing mm. dan mereka juga memainkan peranan sebagai mm. ahli parti. Mm. Dan saya rasa bagi satu pasukan baru ini, uh, sesiapa yang boleh, yang ingin mm. uh, berkhidmat, boleh kita berikan tempat. Jadi, sudahkah Datuk Seri panggil mesyuarat uh, pusat, jawatankerta pusat yang pertama untuk menggariskan Tugas yang akan dipikul oleh mereka? Ya, saya telah mengadakan satu jalan kuasa pusat Mesyuarat yang pertama pada 2 bulan Januari hmm. Hari pertama pekerja oh. tahun 2014 Tak ada buang masa? Tak lah. ada buang masa Kita terus mula dengan kerja kita ah. Kita tahu bahawa tak ada Kita kena jimat masa Kita kena kejar masa hmm. Dan kita telah mulakan uh, jalan kuasa baru Dan saya telah wujudkan Yang paling penting 8 jalan kuasa induk Yang penting jalan kuasa ini berbeza dengan biro-biro yang kita wujudkan pada dahulunya apa perbezaan dia? perbezaan besar adalah jalan kuasa ini dia lebih inklusif termasuk kita nak lantik NGO dan juga persatuan-persatuan masyarakat masuk dalam jalan kuasa ini oh. dan kita terus mengadakan interaksi dan juga perbincangan mengadakan seminar dan convention bersama dengan okay. NGO dan juga persatuan berkaitan agar contohnya isu pendidikan dia bukan saja Biro Pendidikan MCA untuk bincang. Kita adakan Kuasa pendidikan Indo MCA yang merangkumi semua NGO yang uh, nak bincangkan pasal pendidikan, kita adakan. Kita adakan platform untuk semua dan dia mendapat satu sambutan yang cukup baik. Mengapa Datuk Seri buat uh, cara begini iaitu cara yang lebih inklusif yang mana NGO dan bukan hanya orang dalam parti juga duduk bersama dengan pemimpin Ya, yeah, saya memang dapati bahawa kalau kira kita wujudkan Biro MCA, Biro M Pendidikan MCA Biro Ekonomi MCA ia ni Biro untuk MCA, ahli MCA dan kita bincang sesama kita sendiri hmm. dan apabila uh, selepas itu kita bawa resolusi kepada parti MCA, AGM uh, untuk kita luluskan resolusi uh, kita dapati bahawa apabila kita kalah teruk dalam pilihan raya yang lalu. Kita telah pun jauh terlalu jauh daripada dari grassroots oh. daripada orang ramai. Kita nak dekatkan parti dengan orang ramai, dekatkan parti dengan NGO, dekatkan parti dengan orang-orang uh, kata masyarakat. Sebab itu apabila kita wujudkan jalan kuasa, kita kena libatkan mereka. Apabila saya dapat libatkan mereka menyertai dalam jalan kuasa ini, maka resolusi yang saya nak buat dalam perhimpunan agung MCA nanti bukan saja resolusi MCA hmm. ia satu resolusi yang melingkupi semua hmm. uh, masyarakat dalam dalam isu ini. Dato Sri tadi dah menceritakan dengan panjang lebar juga ya beberapa pembaharuan yang Dato Sri nak bawa. Akhirnya Dato Sri kata sebagai parti yang ingin menunjukkan sikap lebih inklusif Datuk Seri bawa juga orang yang bukan dalam parti ya. untuk duduk dan berbincang dan buat uh, brainstorming. Saya minta Datuk Seri huraikan sikit lagi sebelum saya tambah ada beberapa soalan. Uh, saya mendapati bahawa apabila saya membawa NGO dan juga uh, masyarakat luar hmm. ke dalam MCA, uh, mereka mendapat penghormatan yang tinggi dan mereka uh, lebih selesa untuk memberi pendapat dan pandangan. Hmm melalui saluran-saluran yang telah kita sediakan. Hmm. Dan yang pentingnya adalah hasilnya. Kerana mereka juga nak lihat bahawa apa juga perjuangan mereka dapat kita lakukan melalui MCA hmm. untuk kita selesaikan isu. Contohnya, isu kekurangan uh, cikgu di SJKC. Hmm. Kalau masa dulu hanya MCA memperjuangkannya, tapi apabila kita mendapatkan Uh, pandapat dan pandangan daripada NGO yang lain hmm. dan kita membawa mereka bersama untuk berjumpa dengan uh, kementerian dan, uh, dan menteri maka kita dapat selesaikannya bersama dan mereka juga mendapat uh, tahu cara selok beloknya dan apa susah masalahnya hmm dan saya rasa dengan cara ini mereka tahu bahawa perjuangan MCA adalah jati hmm. adalah benar-benar untuk masyarakat dan bukannya untuk orang perseorangan. Kadang-kadang hmm. kalau kita ahli politik cakap banyak sangat orang kata <laughs> ini untuk publicity saja uh. bukan untuk uh, masyarakat. Dia takut syok sendiri. Ha, uh. ha, tapi sekarang apabila kita libatkan semua yang belak yang yang dalam proses hmm. proses perbincangan musyawarah hmm. dan lalu, lalu ini maka mereka dapat tahu Uh, ...pentingnya uh, parti politik dan parti MCA. Okey, daripada sudut perpaduan pula, Datuk Seri... Eh? Hmm. ...apakah dalam agenda Datuk Seri sekarang... ...beberapa perkara yang boleh dilaksanakan... ...untuk buatkan MCA itu betul-betul padu... ...pasal apabila selepas ada pemilihan? Yeah. Biasanya faction atau puak itu akan teruslah. Yeah. Jadi kita tak mahu lihat nanti MCA... ...masih lagi ditakut yang lama. Ada geng ini, geng ini, geng yeah. ini. Dia macam yeah. mana, Dato' Seri nak mengatasi itu? Uh, memang ini satu perkara cukup penting... Uh, ...untuk menyatu padu balik uh, parti MCA selepas pemilihan parti. Hmm. Memang saya uh, bersetuju parti MCA ada puak-puak dan faction yang tertentu. Hmm. Uh, tetapi apabila selepas pemilihan kita dah ada kepimpinan, kepimpinan baru dan kita kepimpinan baru menggariskan uh, hala tujuh baru dan kita ada kerja-kerja dan KPI-nya uh, selanjutnya, maka kita kena gabungkan semua tenaga puak-puak ini bersama. Semua pihak berkaitan perlu diberikan tugas dan kerja yang berkaitan. Kita tak boleh tinggalkan mana-mana pihak. Sekiranya ada mana pihak yang terasa ketinggalan, saya harap mereka boleh suarakan untuk pandangan Presiden hmm. dan Presiden perlu Uh, melihat bahawa ini satu perkara yang penting untuk melibatkan mereka kembali. Barangkali kita boleh ter, uh, tersalah pandang hmm. uh, untuk uh, melibatkan mana-mana pihak. Hmm. Tapi semua ahli pali ahli parti perlu uh, saya tegaskan di sini bahawa mereka boleh menyuarakan hmm. kepada kepimpinan dan kepimpinan ini uh, berpendirian tegas bahawa kita nak libatkan semua pihak dalam perjuangan parti ini. Datuk Seri mengambil alih kepimpinan parti di tahap di mana parti berada di tahap yang paling rendah ya dengan 7 ya. kerusi parlimen dan 11 kerusi dewan negeri. Jadi ia memerlukan fokus, memerlukan dedikasi di mana Datuk Seri akan dapat kekuatan untuk melakukan ini semua. Ya saya setuju bahawa zaman ini adalah satu zaman yang cukup mencabar hmm. bagi MCA kerana kita dalam satu tahap yang cukup lemah tapi apa yang beri kekuatan kepada saya hmm. adalah kerana parti ini adalah satu parti yang baik satu parti strukturnya yang sihat hmm. parti yang mempunyai tujuan dan matlamat yang cukup lantang hmm. untuk memperjuangkan bukan sahaja untuk komuniti Cina bahkan untuk negara hmm. dan juga rakyat berbilang kaum negara ini hmm. kerana parti ini mempunyai matlamat perjuangan yang cukup orang kata jelas dan baik hmm. maka keyakinan saya kepada parti itu begitu kuat dan uh, dengan semangat dedikasi saya sebagai seorang ahli parti dalam parti selama 32 tahun ini mm. uh, saya juga mempunyai keyakinan tinggi bahawa ahli-ahli parti saya sekarang boleh membawa satu perubahan mm. dan mereka tidak akan tinggalkan parti apabila parti lemah. Mereka tidak akan tinggalkan parti apabila parti kita memerlukan bantuan mereka. Mm. Dia akan datang kembali, mereka semua akan kembali ke parti untuk menyokong parti ini, untuk kuatkan parti semangat itu ada. Yang penting kita kena percaya bahawa MCA mempunyai semangat dia. Apakah Dato' Seri juga mendapat uh, dorongan ya eh? ataupun sokongan daripada pemimpin-pemimpin MCA yang veteran yang dulu yang banyak uh, berjasa kepada parti. Apakah mereka sekarang uh, Dato' Seri boleh telefon dia dan minta pandangan untuk bantu? Uh, memang benar saya cukup menghormat uh, orang hormat kepada hmm. veteran-veteran yang ada sekarang hmm. yang telah banyak berjasa kepada parti. Sekiranya saya punya apa-apa masalah, saya memang uh, mendapat banyak pandangan dan dorongan daripada hmm. mereka. Saya cukup yakin bahawa parti ahli, ahli veteran dalam parti cukup sanggup untuk membantu saya dan bantu kepimpinan baru untuk uh, teguhkan parti semula. Okey, bagaimana pula dengan uh, pemimpin barisan kedua, barisan ketiga? pemimpin pelapis pasal apabila kita bertemu lagi dalam pilihan raya yang akan datang sebahagian besar pengundi adalah pengundi muda jadi apakah MCA sudah menyusun strategi untuk mendekati mereka dengan memaparkan pemimpin-pemimpin muda ini satu strategi yang cukup penting MCA perlukan lebih ramai orang muda MCA perlukan sediakan platform untuk penyertaan belia dan orang muda Uh, dan juga kita dapat uh, memastikan potensi mereka menyala. Mm. Oleh itu saya telah tegaskan kepada uh, kalau dulu kita berikan tugas ni bulat-bulat kepada pergerakan pemuda dan wanita. Mm. Tapi sekarang bukan saja pergerakan pemuda MCA dan wanita perlu memainkan peranan memberi ruang kepada uh, orang muda uh, memainkan peranan penting dalam parti malah parti induk sendiri. Saya sendiri akan mengambil inisiatif untuk uh, membolehkan ahli-ahli parti baru diberikan uh, ruang yang cukup baik. Uh, dan kita juga akan uh, buat transformasi dalam parti untuk membolehkan orang muda lebih senang masuk parti. Hmm. Kalau dulu mereka nak menyertai menjadi ahli parti cukup susah melalui banyak uh, rintangan. Saya ingat dalam nah. UMNO saja yang susah. Uh, memang MCA pun susah oleh itu kita nak buatkan ini satu transformasi yang penting di mana uh, belia orang muda nak sedia menyertai parti akan kita mudahkan akan juga kita berikan platform yang baik untuk mereka uh, berkhidmat. Tadi Datuk Seri sebut yang Datuk Seri sudah menjelajah ke seluruh negara ya untuk ya. bertemu dengan ahli untuk bertemu dengan pemimpin peringkat bawahan. Apakah dalam perbualan itu apakah satu dua perkara yang yang timbul, yang begitu mendesak daripada mereka uh, salah satunya yang saya dapati adalah mereka ni cukup uh, semangat tinggi uh, terhadap parti cukup baik mereka tu, mereka tahu bahawa parti memang dah kalah tu, tapi mereka masih lagi bersama dengan parti dan mereka hendakkan parti uh, lebih uh, orang kata menyerlah dari politik uh, peringkat kebangsaan mereka lihat bahawa MCA sebagai sebuah parti bersama dengan AMNO boleh sama, sama orang diri sama tinggi duduk sama rendah. Mereka nak lihat bahawa MCA perlu bersuara dengan lantang hmm. untuk komuniti dan juga masyarakat. Hmm. Oleh itu saya rasa ini satu perkara yang penting di mana perception tangkap tangkapan orang ramai hmm. bahawa MCA tidak bersuara kuat untuk orang ramai dan masyarakat Cina adalah satu tangkapan yang salah. Kerana ahli-ahli parti kita juga beri bahawa ada juga uh, pandangan sedemikian dan uh, kita perlu transformasikan MCA dari segi ini yang ada yang uang uang nampak tak cukup kuat tu. <laughs> ha. Datuk Seri bila Datuk Seri jawab macam tu saya terpanggil hmm. untuk tanya hmm. soalan lah. Ya yeah, ya. Yeah. Pasal Datuk Seri ni tanggapan dan persepsi orang ya. Yeah, yeah. Datuk Seri ni orang yang hmm. lembut, hmm. Uh, sopan santun, gentleman yeah. lah. Ya. Yeah. Dalam politik di hmm. kadang-kadang gentleman <laughs> ni tak boleh tak yeah. boleh buat kerja pasal dia akan diasak oleh pihak-pihak yang lebih agresif terutama dalam parti. Jadi macam mana Datuk Seri uh, nak menangani ini? Saya ucapkan terima kasih pada sure. lah Datuk kerana nyatakan saya ni lemah lembut <laughs> tapi saya ni. Tapi yang penting bukan lemah lembutnya. Yang paling pentingnya adalah orang kata kita tahu berbudi bahasa. Hmm. Orang berbudi kita berbahasa. Hmm. Orang kalau baik kita baik. Hmm. Dari dalam politik ni ada orang jahat. Orang jahat kita kena <laughs> dah tahu jalan dia. Dan kita kena tahu bahawa yang paling penting ni, yang penting ni perjuangan pentingnya kita kena gunakan cara dan strategi yang paling betul hmm. untuk mendapatkan hasil uh, untuk uh, parti dan juga rakyat dan negara hmm. bukan dari segi orang kata cara karakteristik seseorang itu kalau sifat dia lemah lembut hmm. tak mestinya dia punya perjuangannya lemah lembut hmm. sifatnya sebagai orang lemah lembut tapi dia segi perjuangannya semangat dia kuat hmm. apabila semangat dia kuat maka dia boleh berdedikasi dan juga bertetapan Hmm. orang kata tegas yang paling penting kita dapat uh, deliver the result hmm. kita dapat pastikan bahawa perjuangan parti dapat diselesaikan